Ada seorang lelaki yang mengadu susah di media sosial, meminta hmm. orang ramai memberikan kek untuk sambutan hari jadi anaknya, tetapi kemudian meminta untuk diberikan peti sejuk. Seorang wanita yang merasa simpati, mengajak kawan-kawan dan keluarganya mengumpulkan wang. Mereka bukan sahaja memberikan kek hari jadi kepada keluarga lelaki itu, tetapi juga menyediakan kue muih dan makanan Arab. Wanita tersebut berkata, dia menyangka permintaan lelaki itu hanya sekali sahaja. Namun, suatu pagi, dia tiba-tiba menerima lagi mesej. Kali ini mereka minta peti sejuk terpakai kerana peti sejuk lama mereka rosak dua hari lepas dan katanya untuk kegunaan anak-anak. Encik, ini terlalu melampau. Anda cubalah berusaha sendiri, saya pun bekerja siang dan malam untuk menyara anak-anak. Wanita itu sangat kecewa dan mencurigai lelaki tersebut yang mungkin menyimpan nombor telefon semua orang yang pernah membantunya, kemudian menghantar mesej yang serupa untuk meminta bantuan. Adakah perkara ini begitu mudah? Dia fikir kami, masyarakat umum, adalah jabatan kebajikan. Lebih mengejutkan lagi, beberapa orang yang mengaku sebagai penduduk tempatan dan rapat dengan lelaki tersebut mendedahkan keadaan sebenar keluarganya. Saya adalah pembuat kek Apabila kisah ini tersebar, saya sendiri menawarkan untuk membuat kek untuknya. Tetapi bila saya pergi hantar, saya mendapati hidupnya tidak susah, badannya pun nampak sihat. Di rumahnya ada sebuah kereta Hyundai. Betul tu, Kakak. Kisah ini membuatkan jiran-jiran difitnah. Orang luar menyangka kami sebagai jiran tidak membantu mereka, walaupun sebenarnya kami telah berusaha membantu, tetapi dia menyalahgunakan simpati kami. Apa yang paling menyedihkan, dia membawa anak-anaknya makan di restoran mahal, bukannya menggunakan sumbangan yang diterima untuk memperbaiki kehidupan keluarganya. Sementara itu, ramai netizen yang hidup susah berkongsi kisah mereka di media sosial, serta bagaimana mereka mengharungi kehidupan yang miskin. Pandangan yang betul sepatutnya begini, jika seseorang itu benar-benar hidup susah, dia segan untuk meminta bantuan. Sebaliknya, dia cuba menerima apa yang ada dan mengutamakan keperluan, bukan kemewahan. Seperti saya sendiri, kerana bekerja di kawasan luar bandar dengan gaji yang rendah, saya hanya mampu membeli roti berharga RM1.50 sebagai kek hari jadi anak. Anak-anak tetap gembira kerana mereka memahami keadaan sebenar keluarga. Ramai netizen yang memberi komen bahawa hidup dengan meminta-minta boleh menjadi ketagihan, sekali melakukannya, susah untuk berhenti. Ada yang juga berpendapat bahawa fenomena seperti ini tidak mengejutkan. Masyarakat sekarang sering dipengaruhi oleh orang yang kononnya baik hati, di mana di Facebook banyak penipu menggunakan gambar orang lain dan mereka-reka cerita untuk menipu derma. Ramai yang langsung memasukkan wang tanpa berfikir panjang. Baru-baru ini, ada juga seorang influencer yang setiap hari ke Starbucks tetapi masih meminta orang ramai menderma wang untuk pembedahannya. Adakah orang yang betul-betul perlu pembedahan segera masih ada wang untuk ke Starbucks setiap hari? Pada mulanya ada yang simpati dan memberi star padanya, tapi akhirnya mereka sedar dan berhenti. Masyarakat sekarang semakin hilang rasa malu. Kisah ini menunjukkan dua fenomena yang berbeza dalam masyarakat, kebaikan hati dan ketamakan. Pertama sekali, kita harus memuji mereka yang baik hati, yang melihat orang lain dalam kesusahan dan segera menghulurkan bantuan. Mereka menggunakan kasih sayang dan tindakan mereka untuk menyebarkan kehangatan masyarakat, membuat orang lain merasa kemanusiaan yang sejati. Wanita itu dan kawan-kawannya, walaupun ditipu oleh lelaki tersebut, tidak menjadi dingin hati. Mereka masih percaya pada kasih sayang sesama manusia dan sedia membantu mereka yang benar-benar memerlukan. Namun, tindakan lelaki itu amat memalukan. Dia menggunakan kebaikan hati orang lain untuk kepentingan diri sendiri. Dia bukan sahaja menipu wanita itu dan kawan-kawannya, tetapi juga melukakan hati mereka yang benar-benar mahu membantu. Tindakan lelaki itu bukan sahaja mencemarkan nama dirinya sendiri, tetapi juga memberikan kesan negatif kepada masyarakat. Dia membuatkan mereka yang benar-benar memerlukan bantuan sukar untuk mendapatkan bantuan dan membuatkan orang yang baik hati berasa kecewa. Saya berpendapat kita harus waspada dan menghindari tindakan seperti lelaki tersebut. Pada masa yang sama, kita juga harus terus menyebarkan kebaikan hati, membantu mereka yang benar-benar memerlukan. Kita boleh lakukan ini dengan cara berikut. Berhati-hati, sebelum membantu orang lain, kita harus memahami situasi terlebih dahulu untuk mengelakkan daripada ditipu. Membantu dengan rasional kita boleh membantu orang lain mengikut kemampuan kita dengan cara yang rasional. Membina sistem, kita boleh membina sistem yang berkaitan untuk membantu mereka yang benar-benar memerlukan. Hanya dengan usaha bersama, kita dapat membina masyarakat yang lebih jujur dan hangat. Kita harus mendidik orang ramai. Cara yang betul untuk meminta bantuan adalah dengan berdikari, bukan bergantung kepada belas ihsan orang lain. Kita harus mempromosikan gaya hidup yang sederhana, mengelakkan pembaziran dan kemewahan. Kita harus membina sistem sosial yang lebih adil, di mana setiap orang mempunyai peluang untuk berjaya. Saya percaya dengan usaha bersama, kita pasti dapat membina masyarakat yang lebih baik. Kesimpulannya, kisah ini menunjukkan betapa pentingnya sifat baik hati dan simpati, tetapi juga mengingatkan kita untuk bersikap waspada dan rasional supaya kebaikan kita tidak disalahgunakan dan kita dapat membantu mereka yang benar-benar memerlukan.